dengan orang yang moni dia dia tak berani lah sebab terlalu fashionable. Dia nak pakai tudung macam ni boleh. So what you do is you suruh dia tarik kat tengah ni. Dia buat macam ni. Layered lah. Sebab you dah tudung. Nak ambil tudung ni. Kan? Nampak lain juga kan? So buku klip kat sini dia nampak jatuh macam ni. So different. Sebab daripada tudung biasa orang nampak depan ni lain. Orang yang tak berani nak sangat menggayakan tapi dia nak nampak cantik. Takkan pakai tudung macam tu. So bubu tu kan nampak lain kan. Maknanya macam tudung yang biasa. Ya, tudung you kan daripada you macam tu. Yes, kalau macam tu you tarik kan nampak lain kan. Jadi jatuh sini ada bunga nampak tak? Different kan. Tak adalah pakai macam ni tutup macam ni kan. So bila tarik ni yang selalu duk buat macam ni sama kan, tak ada apa. So you buat macam tu is different. You ambil tengah-tengah tarik kat tepi. Kemas kan macam tu. Yeah, so ataupun you can do is kalau katalah nak tarik atas sikit, dia nak ni sikit macam tu. Buat macam ni. So you bubuk kulit bunga kan. Kalau dia nak ada yang macam ni lah. Tapi semua orang kalau yang ni dia tak nak macam ni. Memang macam tadi okay. Sebab some people yang tak nak sangat too fashionable. Dia nak little bit sikit different. Tapi kena tengok semua orang nak macam tu semua tak kan. Then you can put like this. This semua little bit fashion sikit. Kalau nak orang muda yang pakai tudung like stuff. Dia letak jadi nak nampak simple macam tu. Sebab selalu buat macam ni dia pakai macam ni dia kan. Kalau selendang yang tu dia boleh ni. Yes. So this one pun you jangan pakai macam ni saja. Make it different style macam tu kan. Macam tu. Sebab selalu buku suka tarik macam ni kan. Tak cantik. So just tarik lah macam tu. Ataupun you naik kat atas macam tu. Ambil yang belakang ni bagi-bagi panjang sikit bagi dia nampak. Kan? Lain. Kalau you nak macam naik lagi atas. Biasa. Ini tengok. Dia nak buat dia agak nampak dah pakai tudung tapi nak nampak dalam je, tak nak macam you pakai nak pakai katalah nak pakai dalam ni macam ni kan. Kalau tu yang pakai blazer dia tarik ni atas kat situ yang ni cover lah macam tu dalam. Sebab dia pakai tudung kat ni kan. Tapi kalau boleh nanti kat lumbu buat another one dia nampak lain sikit. Just do plain satu sebab atas kat tudung ada tiga lapis tapi bubur-bubur sebab kadang pakai tudung ni kan you kata alamak nak dalam kan macam kot kan. You pakai macam tu bagi tarik supaya tak adalah masuk baju macam tu kan. Tak cantik kan. So buat macam tu. Nampaklah sikit. Yes. So ataupun kalau tudung macam ni. Kalau orang tu nak pakai. So bagi dia nampak tak ni sangat. So what you do is you buat lah macam ni sikit. Buat macam ni. Buat macam dia brush. Macam dia fashion baju. Macam dia ada satu lagi. Macam ni. Kalau you pakai baju kemeja kan labo, so you saja nak bagi nampak tudung you ni macam ni pun boleh nampak lain sikit kan. Tudung juga ni kan. Tapi you tak buang tapi you ikatkan macam ni bagi dia nampak macam tie. You ikat sini terus. This one banyak macam ke kemeja ke apa macam tu. Okey. Dan kalau orang tu takut pakai shawl. So yang ni yang jenis yang simple yang tak nampak sangat tu. Obvious sangat. Okey. So, I rasa ada dah. So, you dah tengok view. So, nak